Di Tatau pula, seramai 12 kakitangan pejabat daerah Tatau telah menyertai program literasi maklumat yang dianjurkan oleh Pustaka Miri baru-baru ini. Antara modul pengisian program tersebut adalah pengenalan kepada People Accessible Network for Digital Empowerment Inclusivity, PENDE, yang merangkumi pengurusan maklumat dan komunikasi. Turut diadakan modul untuk menggunakan inisiatif digital kerajaan, kaedah berurusan secara digital, keselamatan dalam talian serta pustaka in a box. Hasil daripada program itu, para peserta turut diberi pendedahan menggunakan aplikasi inisiatif kerajaan, memanfaatkan kemahiran e-keusahawanan untuk meningkatkan taraf hidup serta menggunakan saluran komunikasi secara digital.